Assalamualaikum dan selamat datang ke satu lagi video Aman Zomai. Hari ini kita ada pandang pertama sebuah peranti daripada buatan Malaysia, iaitu Ninetology Black Pearl 2. Ninetology Black Pearl 2 ialah sebuah peranti kelas permulaan di mana ianya diperkasakan dengan pemproses besar 1GHz, RAM sebanyak 512 dan muatan dalaman sebanyak 2GB. Jadi saya akan berbincang sedikit sebanyak tentang rupa fizikal peranti ini. Ianya mempunyai skrin LCD sebesar 4 inci, kamera bagi hadapan sebesar 2MP, kamera bahagian belakang pula sebesar 5MP. Pada bahagian kanan tidak ada apa-apa. Bahagian kiri ada 2 butang suara. Bahagian atas terdapat port untuk headphone, butang kuasa dan juga port untuk micro USB. Ninetology Black Pearl 2 diperkasakan dengan sistem operasi Android ICS dan kami difahamkan dia mempunyai antara muka yang diubah suai daripada launcher GoPro. Jika anda boleh lihat, semuanya agak minimalis. Dan jika anda pernah menggunakan launcher GoPro, anda pasti pernah melihat animasi daripada app 3 yang seperti yang anda lihat sekarang. Selain daripada itu, ia juga mempunyai bateri sebesar 1600mAh dan menyokong sokongan kad SD, penambahan muatan dalaman kad SD sebesar sehingga 32GB. Ninetology Black Pearl 2 ialah sebuah peranti yang mempunyai 2 slot SIM dan ianya daripada jenis SIM saiz besar, ya, bukan micro ataupun nano SIM. Dan kami difahamkan harga saranan jualan peranti ini ialah sekitar RM569. Tapi kami difahamkan jika anda mengambil package yang diadakan oleh SKMM itu, anda boleh memotong harga sebanyak RM200. Dan juga pihak Ninetology berkata terdapat rebate RM100. Dan ini bermakna peranti ini dijual pada harga hanya RM299. Jadi sekian saja daripada saya, Rufin, untuk pandang pertama peranti ini. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Terima kasih.